Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada penonton setia channel Ridzwan. Bersama saya, Ridzwan, kembali lagi review barangan lain. Okey, kali ni kita ada barangan special sikit untuk tuan-tuan dan puan-puan. Okey, kalau kita boleh lihat kat depan ni, ini adalah kasut ya. Saya akan review kasut kali ni daripada Dr. Martin. Okey, saya beli sale hari tu dekat Sunway Pyramid. Diorang ada buat sale sampai 6 Jun, so saya dapat belilah satu. Saya pun tak pakai lagi, saya pun tak buka lagi. So, yalah, biasalah raya kan. So, tak sempat pakai slipper je. So, kali ni kita boleh tengok review daripada Dr. Martin, ok. Dr. Martin. See, ni bag dia. Normally, kalau kita beli kasut memang akan dapat lah daripada Dr. Martin. Ok, kalau kita boleh lihat lah. Ok, kalau kita boleh lihat, ini bag daripada Dr. Martin yang dia akan bagi. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Hari ni One Feeder 17 tak ada. Dia ada sebenarnya kat belakang tu, tapi dia tak review barang hari ni sebab dia hanya review barang motor saja. Betul tak? Selamat pagi, selamat petang, selamat malam kepada semua rakan setia channel Ridzwan. Ada di belakang ni. Kita tengok bagaimana cara abang saya review. Okay, teruskan. Hari ni saya yang review, jangan risaulah. Okey, kalau kita boleh tengok ni, saya beli ni dekat Sunway Pyramid. Ada time tu ada offer lah up to 50%. Tapi saya dapatlah grab satu. Boleh tengok ah. Okey. Jom kita tengok apa ada yang dalam ni. Kita tengok ada apa kat dalam ni. Jom. Alamak, terbalik pula. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, jom kita tengok apa dalam packaging ni. Okey, saya akan buat unboxing supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok proses dia tu. Okey, oh, ada baru. Ada barang kat dalam ni. Okey, kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak, kalau siapa yang beli hari tu, dia akan dapat stiker. Okey, ni stiker tau. Bukan pamphlet saja. So, kita akan dapat stiker daripada Dr. Martin kalau kita spend di kasut hari tu. So, ok lah, dapat satu stiker. Ok, jom kita buat keluar kasut ni daripada dalam bag ni. Letak kasut ni, kita tengok apa design yang saya ambil kali ni. Ok, okey, kalau tuan-tuan dan puan-puan peminat setia Dr. Martens ni, okey, ini brand daripada UK ya. Dr. Martens saya memang ada koleksi Dr. Martens. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tengok koleksi saya, bolehlah request kat komen kat bawah ni untuk nak tengok apa koleksi saya untuk kasut Dr. Martens ni. Saya ada lah tapi tak banyak. Okey, ni bag dia. Okey, boleh letak kat sini. Okey, supaya tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok ah. Okey, ni stiker dah tadi. Okey, jom kita buka letak kasut ni. Kita tengok apa yang ada kat dalam ni. Kita tengok macam mana packaging dia otomatis punya kasut ah. Okey. Okey, kalau boleh tengok, dia ada quotes dia kat sini. Dia ada tulisan lah, boleh tengok. Kalau boleh tengok. Okey, sebelum tu saya lupa pula. Okey, saya nak tunjuk. Ini kasut yang saya dapat eh. Pressler punya kasut eh. Nampak fine canvas. Okey, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tahu, saya punya kasut
kaki saya UK 10 ah. Ni dia punya pakot dah. Okey, tuan-tuan boleh tengok ah. Dia punya kod kasut, dia punya pakot dah. Okey, ini kotak dia ah. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok ah. Tengok ah, memang packaging kotak dia pun dah memang cantik. Saya memang simpan kotak Dr. Martin saya. Sekali dengan beg tu, beg ni. Memang setiasa akan ada sekali, dia akan letak sekali sini lah. Ok, kita buka balik. Tonton orang pun boleh tengok lah. Dia punya packaging kasut dia tu memang terbaik lah. Ok, jom kita ambil satu, kita tengok. Ok, ini dia kasut yang saya dapat lah, yang saya beli. Boleh tengok ini design lah, memang cantik lah. Harga waktu saya beli hari tu sebelum ada offer adalah RM399 je. Ha, memang cantik lah. Walaupun design dia simple macam ni, tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok ni tapak dah. Belakang pun dia ada tulis Dr. Martens. Ni pun nampak packaging dia, dia akan bubuh kotak sini. So memang nampak cantik. Saya suka design macam ni. Okay, dia ada, boleh nampak tu, boleh nampak ada double base kat sini, macam-macam lah. Tu ada speed, memang cantik eh. Ok, so saya akan ambil lagi satu. Saya letak tepi dulu. Saya ambil lagi satu kasut lagi sebelah lagi. Kita tengok. Ok, tuan-tuan dan puan-puan boleh nampak ni. Saya pun tak pakai lagi. Dia ada dia punya, dia ada tulis kat atas ni, Dr. Mati. Kepada tuan-tuan dan perempuan yang tak tahu, kasut ni saya pakai memang selesa lah. Memang terbaik. Dia punya kualiti dia pun bagus. So dia punya tapak dah memang tak licin lah, tapak dah. Okay, saya letak dulu kasut ni. Okay, saya tutup ni. Okey, tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok. Ha, inilah kasut yang saya dapat. Okey, waktu saya beli tu ditulislah tag kat tepi ni, 40%. So kalau 40% waktu tu, kalau 40% offer, mana kasut ni akan jadi 220 lebih lah. Waktu saya nak beli tu 240 lebih, silap lah. Sorry lah, saya minta maaf lah. Lepas tu bila saya nak bayar tu, rupanya ada 30% sahaja. So kasut ni jadi RM279, RM280 lah. So waktu nak beli tu penjual tu tanya, dia punya seller tanya, okay, macam mana bos? Bos nak ambil ke ataupun bos nak cancel je? Ha, sebab memang technical issue kan. So saya fikir-fikir, saya memang minat, saya dah memang aim dah nak beli kasut ni. So tak apalah, saya pun kata tak apalah, saya ambil je lah dengan ni. So dengan harga RM280 saya dapat kasut Dr. Martens. So bagi saya lah, walaupun dia agak mahal sikit daripada saya expect mana, masa tu mahal sikit daripada saya expect tu, memang ok lah. Tak apalah, ambil je lah RM280 saja, ok lah. Lagipun seller Dr. Martens pun memang very friendly. Dia pun minta maaf. So saya pun ok lah, saya grab je lah kasut ni. Nah, kalau tuan-tuan boleh tengok lah ni, memang cantik eh. So saya ingat hari tu saya nak pakai lah di waktu musim perayaan ni, tapi memang tak sempat lah. Sebab biasalah pergi kenduri, pergi perayaan orang, pakai slipper je lah. Okay, tapi saya akan update lah. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tengok, okay, apa update kalau saya pakai kasut ni, apa feeling dia, adakah dia selesa ataupun tak,
komen kat bawah, okey. Tuan-tuan dan puan-puan, komen kat bawah ni. Patut tak saya buat video, saya pakai dan saya bagi review dia punya rasa pakai ni, pakai dia punya kasut ni, adakah dia selesa ataupun tidak. Komen kat bawah, okey. Wah, jangan lupa ya tuan-tuan dan puan-puan, komen saja kat bawah ni, patut tak saya buat review pasal kasut ni selepas pakai apa semua. Komen saja. Okey, normally channel Wan Ridzwan ni dia review barang motor saja. So kali ni kalau Wan video 17 review pasal barang motor, saya review barang fishing saja. So tuan-tuan dan puan-puan bolehlah dapat update mana nak tahu kan. Nak cari mana, kat mana kedai Dr. Martens ni, boleh lah tengok video ni. Yang saya tahu Dr. Martens yang saya suruh pergi lah, kat pavilion dengan Sunway Pyramid. Okay, memang terbaik eh. Kasut saya Dr. Martens yang sebelum ni saya beli dekat pavilion, tapi yang ni saya beli kat Sunway Pyramid lah, dekat sikit dengan rumah saya. Okay, kepada siapa yang nak beli barang motor tu, boleh contact eh buat video 17, boleh WhatsApp nombor bisnes ya. Saya akan letak link eh kat bawah ni. Nombor WhatsApp dia 018-404-5323, ataupun boleh pergi ke aplikasi Shopee, search saya Wan Firdaus 17. Lepas tu boleh tengok lah, boleh klik kat muka dia tu, tu boleh tengok barang-barang motor apa yang nak beli tu. Tapi hari ni saya review pasal kasut. Boleh tengok lah ni, hari ni dapat stiker dengan ni. Apa-apa yang nak beli barang motor tu, boleh tengok link kat bawah ni. Ok tuan-tuan dan perempuan, jangan lupa like video ni, lepas tu subscribe video ni, langgan eh, button subscribe tu dekat bawah ni je. Ha, kalau tuan-tuan puan boleh tengok subscribe ataupun langgan. Lepas tu jangan lupa tekan bell button tu. Yang button loceng tu jangan lupa tekan. Sebab takut tuan-tuan dan puan-puan terlepas dengan apa-apa saja update daripada channel saya. Seperti barang-barangan yang saya akan update, barang-barang motor saya akan update dekat channel ni. So jangan lupa klik kat bawah ni dan jangan lupa like eh. Okey. Lepas tu share lah dekat kawan-kawan. Sebab baru-baru ni saya ada buat video pasal giveaway. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak tahu, swipe saja, swipe saja ke bawah sikit kat saya punya channel tu, akan ada video giveaway 6,000 subscriber giveaway. Boleh tengok lah kat situ, tuan-tuan dan puan-puan boleh klik. Senang saja, mudah saja nak menang. Tak ada beli apa-apa pun, just like, comment, subscribe, tekan bell button, tu je. Lepas tu komen lah kat bawah tu, kreatif sikit. So tuan-tuan dan puan-puan dapat berpeluang memenangi giveaway yang saya buat tu. Okay, jangan lupa ya tuan-tuan dan puan-puan, sampai di sini saja video saya. Kepada siapa yang nak tahu dengan lebih lanjut pasal barang-barang motor ke, ataupun nak DM saya ke, boleh WhatsApp ke nombor tadi eh. WhatsApp pun saya akan letak kat description bawah ni. Tuan-tuan dan puan-puan tekan, ada button macam arrow kat sini tu, tekan, dia akan buka, dia akan buka full info kat bawah tu. So tuan-tuan dan puan-puan boleh check lah apa yang update, apa yang tak ada. Okay, sampai di sini saja video saya pada hari ni. Kita jumpa lagi di lain video. Okay, jangan lupa ya tuan-tuan dan puan-puan, memang cantik ya kasut Dr. Martens ni, dia punya printing pun cantik. Saya buat lagi sikit lagi, pusing-pusing sikit video ni, kasut ni. Kalau tuan-tuan dan perempuan mana nak tahu nak beli, dia ada warna biru dengan warna hitam ni. Ok, kita jumpa lagi di lain video. Ok, nampak kasut ni, kita jumpa lagi di lain video. Bye bye.